Majlis Sambutan Hari Integriti Nasional peringkat Kementerian Pengajian Tinggi tahun 2022 bertujuan untuk memupuk kefahaman, penghayatan dan pembudayaan nilai-nilai integriti dalam kalangan warga kementerian. Ketua Setiausaha KPT, Datuk Seri Abdul Razak Jaafar berkata, jentera perkhidmatan awam yang stabil dan berintegriti adalah elemen yang paling penting dalam memastikan tadbir urus yang terbaik. Mengangkat tema kompetensi berasaskan integriti, ini sejajar dengan hasrat kepimpinan KPT untuk memupuk warga kerja yang kompeten dalam setiap aspek tugasan. Yang kita buat hari ini adalah satu sambutan Hari Integriti Nasional, yang mana kementerian menganjurkan satu program yang mana sebenar dengan bulan integriti lah. Biasanya bulan November. Dan salah satu pengisian aktiviti pada hari ini, satu siri wacana ataupun satu perkongsian ilmu lah berkaitan pengalaman pegawai tertinggi kerajaan. Tan Sri yang bagi Tan Sri Datuk Seri Utama Zainal Rahim. Dia ni adalah pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Malaysia. Pengalaman beliau sebelum menjadi pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Malaysia, beliau pernah menjadi Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Malaysia, pernah menjadi Setiausaha Kerajaan Negeri Pulau Pinang, pernah menjadi Datuk Bandar Majlis Bandaraya Pulau Pinang, Pegawai Daerah. Jadi pengalaman di peringkat tiga peringkat kerajaan, kerajaan tempatan, kerajaan negeri, kerajaan persekutuan, satu pengalaman yang banyak. Dan beliau juga pernah berkhidmat dalam kerajaan yang berbeza, kerajaan Barisan Nasional, kerajaan Pakatan Rakyat di Pulau Pinang. Jadi berdasarkan itu kita memilih beliau untuk menjadi speaker pada pagi ini. Dalam perkembangan sama, seramai 7 orang pegawai telah dianugerahkan sijil kompetensi berasaskan integriti sebagai penghargaan kepada usaha mereka melaksanakan tugas dengan cemerlang. Saya terus terang beritahu, memang saya langsung tak terfikir apa yang lagi nak menjangka kan yang akan menang anugerah ni, sebab saya pun terima dalam bila masa saya keluar buat kerja luar, masa saya menjalankan pengauditan di luar, bila mana dimaklumkan yang saya layak untuk menerima anugerah, sebab sebelum-sebelum tak pernah, apa kata, anugerah ni tak pernah ada kita buat dekat Kementerian Pendidikan Tinggi. So untuk tahun ni dia ada dengan tema yang kompetensi berasaskan integriti kan 2022, dan beberapa dan di bawah saya pun ada 2 orang staff saya juga dapat daripada unit dalam anak buah saya. Saya rasa amat gembira lah, dan terima kasih juga kepada Ketua Unit Audit Dalam Puan Rukiah binti Saad yang memberi kepercayaan kepada kami untuk dicalonkan nama kami untuk menerima anugerah ini. Alhamdulillah. Sebenarnya bukanlah kemenangan. Saya memang tak menjangkakan, sebab ini adalah atas usaha saya yang saya telah lakukan sebelum ni lah, kiranya dah 2 tahun lepas. Jadi saya tak sangkalah saya dapat diberi penghargaan sebegini, sebab saya memang bekerja dengan ikhlas dan tidak mengharapkan apa-apa penghargaan lah sebelum ni. Tapi bila dah diberi penghargaan seperti ini, ianya memang pengaruh terbaiklah dalam hidup saya. Dan saya nak ucapkan terima kasihlah kepada KPT serta unit integriti kerana sudi mencalonkan saya lah untuk anugerah ini yang saya tak sangka-sangka, memang tak sangkalah.